like all these TG, they are not that difficult because we have gone through all the teaching notes already. So the first one actually is the usage of le. Le, which is different from what you learn in level one. Level one, you learn le to at the end. 吃饭了, sudah makan. 结婚了, sudah berkahwin. This le is in between. Artinya setelah. Setelah. Okay? 好的. So now, okay, like, 老师 get Christina Najwa. Okay, like? 好，Chandler. You read first, 老师 will let you know. 来，吃了早餐，我们起脚打字。哦，老板的有吗？Hello。逛逛。Okay, 来，老师 will improve dia punya早餐 dia tak sebut dengan betul. Okay, okay. 早都 pagi, 餐都 makanan, so makanan pagi makes sense. 早餐。Yeah, okay, explain. Setelah makan.Setelah makan sarapan pagi, makan sarapan pagi, kami menunggang basikal pergi bersiar-siar. Bersiar-siar, okay. Okay, next one, Hairul. Okay. Okay, next will be Ain Suhaila. Ready? Okay, 吃了。吃了。摘了水果，我们放风筝。不要笑，啊，等一下，哥。Explain setelah. Setelah, memetik buah. Setelah memetik buah, kita bermain layang-layang. Yes. Okay, next, Ain Suhaila. Then have to be quick.Kalau macam ni tunggu lambat. Aina, Najiha, kanlah. Aina, Najiha. Kanlah, Yi Sheng. Kanlah, Yi Sheng, Yi Ho. Women, Hui Jia. Ya. Yi Ho ialah selepas. Le pun selepas. So, sebut sekali saja. Selepas berjumpa. Kami balik rumah.Selepas berjumpa doktor, you belum sebut. Okay, next person. Ainin. Kan le tian chi. Woman pusi gong ke. Okay, setelah. Setelah menonton television, kita mengulang kaji. Pelajaran. Pelajaran. It should be kami, not kita. Okay. Okay. 好, next person. Alia Christina.买了衣服，我们去打保龄球。很好 ，very accurate. Setelah, setelah membeli baju, kita pergi bermain bowling. Kami, it's not kita. Kami pergi bermain bowling. 好的 ，so done with this part. For all this Malay part, you need to say back at home. If you want to secure A, you have to. Okay, 好。So now pergi TG2. Okay, Amani. Ah, this kan easy lah. Ikut. Ah, baca dan explain. Mama ken papa ji guo yuan cai shui guo. You punya qu boleh improve or not? Qu. Okay? Qu. Explain. Mama. Mama ikut ayah pergi ke dusun untuk memetik buah. 好的. Okay, next person. Amirul and then Arisa.Amirul. Okay, Mimi 跟姐姐去公园荡秋千。好。Adik dan kakak pergi. Adik perempuan ikut. Adik perempuan mengikut kakak pergi ke taman untuk bermain buayan. 对了 ，Arisa. Didi 跟哥哥。Wait. Don't want all the girls sound. Didi. Didi also other D sound. Don't want. Didi. Gen Gege. Chi Chao Chang Fang Feng Cheng. Okay. Adik lelaki mengikut ayah. Abang. Mengikut abang pergi ke padang bermain
Layang-layang. Yes, please improve. Never let us hear again the gurgle sound. Okay. Xia lai, Aisha. Aisha. 在吗? 在吗? 주무 근 두후 지다우 젠 정자우. Okay, 甜跟 두후다, 甜. Okay, 来, explain. 네네, mengikut datuk pergi sawah padi untuk menanam padi. Yes, okay, make it more fluent. Erisa Adila, Bomo. Erisa? Erisa, 在吗? 不见了, sudah tak jumpa. Ayo, Ezra. Hello, 老师. Yeah, 来. Okay. 我母跟伯父去香蕉园割蕉. 很好. Auntie mengikut uncle pergi ke kebun getah, menuri getah. 很好, iaitu makcik ikut pakcik, okay? Okay. Okay, so after this, you see the Malay version, you should try to say back. Couldn't say back, go and see the Mandarin. Okay, when you can do this up to this level, this knowledge that become your knowledge, go out, you can use already. If you know this only, you still cannot recall. Okay? 好的, now DG3. DG3, oh easy lah, but apa beza 小时候 dengan 小孩子? What is the difference? Apa tu 小时候? Pada masa kecil dengan kecil. Masa dengan budak. Masa dengan budak. 时候 ini ialah semasa. Semasa. Macam kaicha de 时候, semasa memandu tu. So semasa kecil. Awak suka buat apa? Okay, this one I should just get somebody to just tell at the back saja. Okay, Faiz, line. Faiz, say this. 老师. Yes. Okay. 小时候你喜欢做什么? 很好. Pada masa kecil, awak suka buat apa? 好的. 谢谢. Okay. 好. Fairuz, can you answer? 小时候我喜欢放风筝。 风筝, 风筝. 好, explain. Pada masa kecil, saya suka bermain layang-layang. Alright, and the rest, I think we just say the meaning only. Okay, itu, what's that? 骑脚踏车, 门农杆, bicycle, 吊绳, lompat tali, 玩陀螺，玩gasing. Yes, so done. And this part is the Malay version. You need to train yourself say back. Okay. And after that, you are entering the dialogue. Okay.